dan kita sekarang berada di dalam bab adab-adab tayamum. Maka sebelum ini kita membicarakan beberapa situasi yang mana dibolehkan kita melakukan tayamum walaupun ada sakit. Melakukan tayamum dengan syarat-syarat. Maka kita telah sampai kepada bahagian yang mana beliau mengatakan, maka dalam keadaan-keadaan ini hendaklah engkau menunggu sehingga masuk waktu semain fardu, kemudian carilah tanah yang baik dan berdebu dan tidak bercampur dengan benda yang lain. Jadi beliau mengatakan apabila kita nak melakukan tayamum, maka diwajibkan kita melakukan tayamum dalam waktu. Jadi tayamum ini seperti mana ulama kita mengatakan, dia adalah taharatun dha'ifah. Dia ada kesucian yang lemah. Jadi dia tidak sama dengan wudu. Wudu adalah kesucian yang kuat. Kita kalau ada wudu, kita boleh mengambil wudu sebelum waktu, tak ada masalah. Misalnya tadi kita nak melakukan solat zuhur, kita mengambil wudu sebelum azan, tidak ada masalah. Tapi kalau tayamum tak boleh. Kita nak melakukan solat zuhur 1:20, kita nak kena tunggu. Apabila masuk waktu zuhur baru kita tayamum. Jadi kita tidak boleh melakukan tayamum sebelum waktu. Ini beza di antara tayamum dan wudu pada bahagian masuknya waktu. Dan begitu juga bila kita niat tayamum, kita tidak boleh niat mengangkat hadas. Tak sah tayamum. Sebab tayamum tidak mengangkat hadas. Berbeza dengan wudu. Wudu kita niat nawaitu waf'al hadatsil asghar. Saja aku niat mengangkat hadas kecil, sah wudu kita. Tetapi tayamum kita tidak boleh mengatakan nawaitu waf'al hadas. Tidak sah. Sebab tayamum dia tidak mengangkat hadas, tetapi dia setakat menggantikan wudu disebabkan ada keuzuran. Jadi dia membolehkan kita melakukan solat. Jadi cara kita niat dalam tayamum adalah apa yang dikenali sebagai istibahah. Istibahah. Jadi kita mengatakan nawaitu istibahata fardhis salat. Kalau sekiranya kita tayamum nak solat, jadi kita mengatakan nawaitu istibahata fardhis salat, dan kita melakukannya dalam waktu. Seperti mana kita mengatakan. Jadi kalau kita niat mengangkat hadas tidak sah. Kalau kita niat tayamum tidak sah. Kita niat nawaitu tayamum lillahi ta'ala tidak sah. Kenapa tidak sah? Boleh tak kita niat nawaitu tayamum lillahi ta'ala? Ini tidak sah niat seperti ini. Kenapa tidak sah? Sebab ini perkataan dari tayamum ini maksudnya adalah niat. Jadi bila kita melakukan niat yang dibagi tayamum, diwajibkan kita niat istibahah atau salat. Ini daripada perkara yang kita sentiasa mengatakan. Ramai yang di jemaah yang saya menanyakan, ramai di antara mereka tidak dapat membezakan niat ini. Jadi satu orang ini misalnya kalau dia ada bandage dan dia nak melakukan tayamum, cuba tanya dia soalan pertama, bagaimana awak niat? Tengok apa dia jawab. Baik. Jadi niat adalah betul jemaah. Kalau niat kita salah, ibarat kita salah. Betul ke tidak? Dalam salat kita ada niat, dalam wudu kita ada niat. Jadi pertama sekali kita nak tahu bagaimana nak niat. Sebab kalau niat kita tidak sah, ibarat kita tidak sah. Ramai ini jemaah
yang saya lihat, dia apabila melakukan tayamum, dan saya menanyakan, bagaimana awak niat dalam tayamum? Dia mengatakan, saya saja aku tayamum kerana Allah. Bagaimana boleh kita boleh? Saja aku tayamum kerana Allah, ini tidak sah sama sekali. Sebab dia tidak menerangkan dalam niat tayamum ini untuk apa. Adakah dia melakukan tayamum untuk solat fardu ataupun solat sunat? Sebab tayamum kita akan bezakan. Dia adalah taharatun dha'ifah. Dia adalah tahara yang lemah. Wudu kita tak payah bezakan. Tidak ada masalah. Kita kalau nak melakukan solat duha, misalnya kita mengambil wudu, kita boleh melakukan solat duha. Kita tidak membezakan dalam niat wudu sama ada kita nak melakukan solat sunat atau solat fardu. Akan tetapi tayamum tak boleh. Kalau kita nak tayamum pada waktu pagi, misalnya nak melakukan solat duha, kita mengatakan nawaitu istibahata fard, nawaitu istibahata salat, apa fard? Sebab kalau kita niat nawaitu istibahata fard salat, pada waktu pagi tidak sah niat kita tayamum. Kenapa? Sebab waktu fardu belum lagi masuk. Syarat yang sah tayamum apabila masuknya waktu. Jadi kalau saya melakukan niat sebelum pagi, saya niat nawaitu istibahata fard salat, niat ini tidak sah. Sebab saya membicarakan fard dalam niat, sedangkan saya nak melakukan solat sunat, bukan solat fardu. Jadi kalau saya nak melakukan solat duha dengan tayamum, saya mengatakan nawaitu istibahata salat, tanpa saya meniatkan fardiyah, kefarduan, baru sah tayamum saya. Jadi boleh kita lihat beza dia. Baik, apakah yang dimaksudkan dengan nawaitu istibahata fardhis salat? Dalam bahasa Melayu bagaimana kita nak terjemahkan? Perkataan istibahah kalau dalam segi bahasa maksudnya memperbolehkan. Memperbolehkan. Jadi kalau dalam bahasa Melayu kita mengatakan saja aku niat memperbolehkan solat fardu kerana Allah, ini niat tayamum. Ini kalau sekiranya kita nak melakukan solat fardu. Tapi kalau kita nak melakukan solat sunat, kita mengatakan saja aku niat memperbolehkan solat, yakni tanpa fardu. Saja aku niat memperbolehkan solat kerana Allah. Jadi niat tayamum ini kita menjatuhkannya apabila kita menempuk debu, bukan apabila debu sampai ke muka. Ini juga perkara kita nak kena tahu beza di antara tayamum dengan wudu. Sebab wudu bila kita niat apabila air sampai kepada muka. Sebab ini adalah perbuatan yang pertama yang wajib. Akan tetapi dalam tayamum, perbuatan yang pertama yang wajib bukan apabila debu sampai kepada muka. Tepukan. Sebab tepukan ini daripada rukun tayamum. Jadi perbuatan yang pertama. Jadi kita menjatuhkan niat apabila kita menepuk debu. Dan selepas itu kita membaringkannya, sampai ini debu ini sampai ke muka. Jadi satu tepukan yang bagi muka, satu tepukan bagi tangan. Ini adalah tayamum. Jadi saya membicarakan niat ini secara ringkas. Jadi kita ada dua jenis niat tadi saya membicarakan. Pertama sekali adalah niat melakukan solat fardu. Bagaimana kita niat? Kita niat nawaitu istibahata fardhis salat. Kalau kita nak melakukan solat sunat, nawaitu istibahata as-salat, yakni tanpa fardu. Dia ada niat jenis yang ketiga. Ini adalah tahap yang ketiga. Jadi ada tiga jenis niat. Yang ketiga adalah kalau kita nak melakukan sujud tilawah ataupun sujud syukur. Ini adalah bahagian yang ketiga. Saya nak melakukan sujud tilawah, saya mengatakan nawaitu istibahata sajdatil tilawah. Kenapa ulama kita membezakan tayamum, niat tayamum bagi sujud tilawah dengan solat sunat? Sebabnya kalau kita melakukan niat bagi sujud tilawah, tidak dibolehkan kita melakukan solat sunat dengan tayamum yang sama. Tidak sah. Sebagai misal, kalau saya niat nawaitu istibahata sajdatil tilawah lillahi ta'ala,
saya tayamum dan saya melakukan sujud tilawah. Selepas itu saya nak melakukan solat sunat tahiyatul masjid. Boleh ke tak boleh? Tak boleh. Apa sebabnya? Sebab ini adalah bahagian yang ketiga, darajat yang ketiga. Jadi apabila saya niat melakukan perbuatan bagi darajat yang ketiga, tidak dibolehkan saya melakukan bagi darajat yang kedua. Solat sunat ini dikirakan darajat yang kedua. Kalau sekiranya saya niat tayamum untuk melakukan solat sunat, tidak dibolehkan saya melakukan solat fardu. Jadi tayamum ini dia khusus. Kalau kita niat bagi solat sunat, tidak boleh kita melakukan solat fardu. Akan tetapi kalau kita niat tayamum bagi solat fardu, dibolehkan kita melakukan solat sunat dan juga sujud tilawah dan sujud syukur. Nampak tak? Jadi kalau kita niat yang atas, kita boleh melakukan yang kedua, yang ketiga. Kalau kita niat yang kedua, kita hanya boleh melakukan yang kedua dan yang ketiga. Kalau kita niat yang ketiga, kita hanya boleh melakukan yang ketiga dan tidak dibolehkan kita melakukan yang pertama dan yang kedua. Tapi kalau kita niat yang pertama, kita boleh melakukan yang pertama, yang kedua dan yang ketiga. Jadi kita nak kena hafal ini. Tayamum wajib. Wajib kita tak wajib ini? Wajib. Ini adalah daripada ilmu fardu ain. Jadi kalau kita nak melakukan tayamum, kita tahu bagaimana nak melakukannya. Sebab ini perkara yang penting, seperti mana saya mengatakan, memahami tentang niat. Itu sebab ulama kita mengatakan ilmu fikih bab yang paling susah tayamum. Subhanallah. Ilmu fikih ini yang paling susah sekali, bab yang paling susah nak belajar, bab tayamum. Cuba kita bayangkan niat ada kita ada macam ini. Sama ada kita nak melakukan bagi solat fardu, bagaimana kita nak niat. Bila kita nak melakukan solat sunat, bagaimana kita nak niat. Bila kita nak melakukan sujud tilawah, bagaimana nak niat. Sebelum itu kita membicarakan tentang cari air. Sama ada air ke tidak ada air. Kalau sekiranya ada lebih 150 meter, maka tidak diwajibkan, melainkan kalau kita ada keyakinan ada air, baru wajib kita cari. Kalau sekiranya dalam lingkungan 150 meter, maka wajib kita mencari walaupun kita tidak ada keyakinan dan sebagainya. Jadi susah tayamum. Habis selepas itu ulama kita membicarakan tentang sama ada kita nak ada qada salat ke tidak, kena qada salat. Ada syarat-syarat pula. Kita kena lihat sama ada kita melakukan tayamum di tempat yang biasanya ada air ke tempat yang biasanya tidak ada air. Kalau sekiranya kita melakukan tempat yang biasanya ada air, wajib kita i'adah salat ini sekali lagi apabila kita dapat air. Tapi kalau sekiranya kita melakukan salat ini di tempat yang biasanya tidak ada air, maka tidak diwajibkan kita melakukan qada. Tapi bagaimana kalau sekiranya kita melakukan tayamum di tempat yang kadang-kadang ada air, kadang-kadang tak ada air? Ini lagi, Masya Allah, tak perlu saya bahaskan di sini. Sebab saya hanya nak memberikan gambaran. Jadi bab tayamum ini jemaah dengan mati Allah, apa yang saya ingin mengatakan, dia adalah bab yang susah. Bukan hanya benda yang senang. Selepas itu Imam Ghazali mengatakan, kemudian carilah tanah yang baik. Ini juga susah. Tanah yang baik. Apakah yang dimaksud dengan tanah yang baik? Dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa taala mengatakan fatayammamu sa'idan thayyiba. Fatayammamu sa'idan. Dalam Al-Quran Allah tidak mengatakan debu, tetapi Allah mengatakan sa'id. Maka ulama kita berbeza pendapat apakah yang dimaksudkan dengan sa'id. Al-Imam Syafi'i beliau mengatakan yang dimaksudkan dengan sa'id adalah debu. Itu sebab kita dalam mazhab Syafi'i kita membicarakan debu. Tetapi kalau kita tanya ulama dalam mazhab Hanafi, apakah yang dimaksudkan dengan sa'id? Mereka mengatakan tiap-tiap benda yang naik daripada bumi. Masya Allah. Tiap-tiap benda yang naik daripada bumi. Sebab perkataan sa'id daripada perkataan sa'uda. Sa'uda dalam bahasa Arab maksudnya sesuatu yang naik daripada bawah ke atas. Itu sebab lift dalam bahasa Arab dikenali mis'ad. Macam lift ini kita panggil lift dalam bahasa Arab apa? Mis'ad, sebab dia naik.
Jadi mereka mengatakan apa saja benda yang naik daripada bumi boleh kita melakukan tayamum, walaupun abu. Tapi Imam Syafi'i mengatakan tak boleh sembarang. Yang dimaksudkan dengan sa'id adalah debu daripada tanah yang kering. Debu daripada tanah yang kering. Jadi sekarang kita nak melakukan tayamum, wajib kita mencari debu. Kalau sekiranya tidak ada debu, maka tidak sah. Dan debu ini dia tidak boleh bercampur dengan bahagian yang lain. Kalau kita ada debu campur tepung, tak boleh. Dia nak kena debu pure, 100% debu. Dia tidak boleh ada campuran. Ini adalah perkara yang pertama. Perkara yang kedua, dia mesti suci. Kalau sekiranya debu sudah bercampur dengan najis, tak boleh digunakan dalam tayamum. Perkara yang ketiga, dia tidak boleh jadi debu yang musta'mal. Di dalam bab tayamum juga kita mengatakan debu yang musta'mal. Seperti air musta'mal, debu pun ada debu musta'mal. Apakah yang dimaksudkan dengan debu musta'mal? Sekarang misalnya saya tayamum, saya tepuk, saya melakukan tepukan nawaitu istibahata fardhu solat. Selepas itu yang ini saya sapu yang di muka. Apabila saya sapu muka, debu yang ada pada muka saya ini kalau terjatuh, ini kita mengatakan musta'mal. Jadi kalau saya sapu muka begini, debu jatuh, saya tak boleh menggunakan tepukan yang kedua daripada debu yang dekat sini. Apa sebabnya? Sebab debu yang digunakan untuk tayamum sekarang sudah bercampur dengan debu yang suci. Sebab ini musta'mal hukum. Jadi itu sebab bila saya melakukan tepukan, saya sapu jauh sikit, betul tidak? Jangan pula kita letak muka kita betul-betul lagi kan? Dekat bawah. Salah kita perhatikan awal nak pakai debu lain. Tapi biasanya apa kita buat? Kita bila melakukan tepukan, kita tahu kita tepuk di mana kan? Lepas itu ini kita sapu muka kita jauh sikit. Bila kita nak melakukan tepukan yang kedua, kita tidak boleh menepuk di tempat yang sama. Jadi kalau saya tepuk di sini, bahagian hijau kapet ini, salah jinak debu. Jadi bila tepukan ini yang kedua, saya alihkan tempat. Betul tidak? Saya tidak melakukan tepukan daripada tempat yang sama. Boleh insyaAllah untuk mengelakkan debu yang musta'mal. Jadi ini juga perkara yang perlu kita memahami. Jadi apabila kita melakukan tayamum, sentiasa kita mengatakan tayamum satu tepukan bagi muka, satu tepukan bagi tangan. Tidak ada tayamum di kaki. Ada orang ini misalnya bandage kat kaki, dia menanyakan soalan misalnya, macam mana saya nak tayamum? Adakah saya nak sapu kaki saya? Tidak. Tayamum walau macam mana sekalipun, dia adalah satu tepukan bagi muka, satu tepukan yang dibagi bagi kaki, dengan menggunakan debu yang suci. Jadi dalam mazhab Imam Syafi'i, kita mesti menggunakan debu. Jadi kalau satu orang itu sakit misalnya di hospital, dia ada bandage, doktor mengatakan awak tak boleh buka bandage. Jadi kita menasihatkan bekallah yang ni debu, yang ni ambil yang ni debu dan simpan. Jadi tiap-tiap kali kita nak melakukan solat, kita melakukan tayamum. Dan bila kita melakukan tayamum, kita tidak menggunakan debu yang banyak. Tak perlu yang ni kita nak sapu muka kita ibarat yang pakai bedak kan. Yang ni dia sikit saja. Nampak tak? Disunatkan yang kita melakukan begini. Kita hanya yang ni melakukan syarat saja. Yang ni debu yang ni yang ada. Jadi debu yang sedikit sudah memadai. Jadi Imam Ghazali mengatakan dan tidak bercampur dengan benda yang lain. Sebab kalau dia bercampur, tidak sah. Sama juga bila kita nak sentuh badan kita terkena najis anjing, kita wajib menggunakan debu. Tapi kalau debu ini kita bercampur dengan sabun, tidak sah. Ada orang yang menanyakan bagaimana tanah campur sabun, lepas itu kita sentuh. Ini tidak sah. Sebab Nabi SAW
najis anjing, apa Nabi mengatakan? Nabi mengatakan basuhlah 7 kali. Ihdahunna biturab. Salah satu daripada 7 dengan menggunakan debu. Yang dimasukkan adalah tanah apa? Tanah ini yang suci. Jadi tanah ini dia tidak boleh bercampur dengan benda yang lain. Sebab kalau dia bercampur benda yang lain, dia hilang kesucian. Sama juga dengan tayamum. Jadi bila kita nak melakukan tayamum, kita tidak boleh menggunakan debu dengan tepung misalnya, ataupun debu dengan sabun ataupun bedak. Ada orang misalnya dia gunakan akal ni, debu macam geli yang kita nak sabun ke, saya nak campur bedak sikit, jadi bau sedap sikit. Jadi dia ambil debu, dia campur bedak. Lepas tu dia mengatakan ini debu tayamum. Kita ini debu tayamum macam mana, ini bau, ini bedak. Tidak sah. Sama juga sekarang orang menjual yang sabun, dia campur dengan tanah. Ini orang hanya menggunakan logik. Dia mengatakan kalau kita hanya menggunakan tanah saja, alangkah baik kalau kita bercampur dengan sabun. Kita mengatakan awak bila campur dengan sabun, maka hilang yang kesucian yang di tanah, tidak sah yang diserbu. Jadi benda-benda seperti ini kita nak kena faham. Sebab di luar sana semua macam-macam orang nak jual. Sebab orang ini setakat nak buat duit saja. Betul ke tidak? Jadi orang hari ini orang banyak melakukan tayamum. Okey, kita keluarkan produk ini yang baru. Tayamum, debu tayamum bercampur dengan lavender misalnya. Ini saya ada memberikan misalnya, bedak lavender. Jadi bila kita bawa ini debu, Masya Allah. Jadi ibarat kita pakai bedak. Jadi orang senang sikit dia nak menggunakan debu. Ada orang mungkin dia fikir begini. Tapi di pasaran saya belum dengar lagi debu tayamum bercampur dengan bedak, saya belum dengar. Tapi sabun kita ada, betul ke tidak? Sabun yang bercampur dengan tanah untuk sabun. Ini kita mengatakan tidak sah. Jadi harus hanya kita menggunakan yang tulen 100%. Bila kita membicarakan tentang debu, yang dimasukkan adalah debu yang tulen. Begitu juga tanah yang tulen. Allah malam ini bisawab. Selepas itu Imam Ghazali membicarakan tentang tanah. Jadi insyaAllah sebab masa kita tangguhkan insyaAllah ini pada minggu yang akan datang. Melainkan ada jemaah kalau ada soalan boleh datang. Kalau dia tadi muka di atas ke bawah. Ya. Tangan. Ya. Ya, ini semua akan datang. Tapi bila kita membicarakan tentang tayamum, dia satu tupukan bagi muka, satu tupukan bagi tangan. Jadi bila kita melakukan tupukan, disunatkan kita buka kanan kiri supaya celah-celah kanan semua kita duduk. Jadi apabila kita sapu muka ke semua yang di muka kita, ke semua yang kita memastikan debu sampai kepada semua penusuk muka kita. Ini tidak ada masalah. Tapi berkenaan dengan tangan, bila kita dah tepukan yang kedua, cara dia ada cara dia. Macam mana saya nak pastikan semua tangan saya ni kena debu? Dia caranya ada begini. Jadi wajib saya buka cincin. Bila saya nak sapu tangan, cincin wajib dibuka. Tapi ini saya nak memberikan misalnya tak payah saya buka cincin. Jadi sapu ni adalah kita mula dengan tangan kanan. Tangan kanan kita sapu atas tangan kiri begini. Jadi sekarang kedua telapak tangan saya ni ada debu. Kan? Jangan pula kita sapu begini. Habis. Ini bukan cara dia. Jadi sekarang ini saya dah tepuk begini. Sekarang kedua telapak tangan saya ni ada debu. Jadi saya mula dengan kanan. Kanan saya sapu atas, ke bawah, atas sini. Saya sapu sampai situ, pusing ke depan, balik, bawah, sampai habis. Jadi sekarang tangan kiri saya belum lagi kena bawah, sebab ada jenis debu. Ini saya nak sapu ini bahagian tangan kanan saya. Maka saya pergi ke tangan kanan dan pening sama atas, saya terus siku bawah begini. Akhir sekali baru saya buat begini. Itu saja, satu kali je. Jadi tayamum hanya satu kali. Tidak disunatkan kita ulang 3 kali. Jadi satu tepukan bagi muka, satu tepukan bagi tangan. Dah, itu saja. Lepas itu kita boleh melakukan solat. Ya saya. Itulah. Keadaan kita di Singapura ini debu yang suci. Soalannya adalah mana kita nak dapat debu yang suci? Pasir laut tak boleh. Kita pasir laut tak boleh.
Sebab bahagian bawah yang ditanam, sebab biasanya bahagian atas ni macam-macam dah campur. Bahagian atas ini ada fertilizer, ada macam-macam. Jadi kita bila kuih dalam sedikit kita akan mendapat tanah. Apa yang kita nak, kita ambil tanah. Tanah yang suci. Jadi tanah yang suci kalau kat Singapura ni, kita nak kena usaha sedikit. Kita nak kuih dalam sikit. Biasanya tempat-tempat construction senang sikit. Tempat-tempat construction. Jadi senang kita dapat tanah. Jadi apabila kita dah dapat tanah, pastikan tanah itu tanah yang kering, jangan pula tanah yang basah. Jadi bila kita dapat jadi tanah ini yang kering, apa kita buat? Kita pecahkan dia. Pecahkan. Bila kita ini pecahkan, bawah sekali kita akan mendapatkan debu. Jadi tanah ini dia ada pasir, dia ada rumput, dia ada batu dan sebagainya. Itu semua kita tanam. Tetapi kita nak debu yang halus. Jadi bila kita dah pecahkan dari tanah itu, kita akan mendapatkan debunya. Itu yang kita simpan, letak dalam plastik. Lepas itu kita masukkan ke dalam poket. Jadi tiap-tiap kali kita nak melakukan solat, senang kita keluarkan. Tak payah kita nak pergi cari lagi sekali kan. Biasanya kita ambil lebih sikit. Lepas itu bila kita nak melakukan tayamum, kita keluarkan plastik itu daripada poket, kita keluarkan sedikit. Dan kita pastikan kita ada seperti ibarat apa macam surat khabar ke ataupun plastik. Jadi apabila kita nak melakukan tayamum, kita tuang ini debu ini ke atas. Leceh juga Ustaz eh? Yes, Leceh juga eh? Leceh tak leceh juga. Tapi kalau Singapura ni memang ada lecehnya sedikit. Tapi kalau tempat-tempat di Yaman, tempat-tempat di padang pasir, Masya Allah. Mereka hanya keluar rumah kat belakang saja. Ini solat Allah. Tapi kita nak kena lebih sikit ya. Kita nak keluar debu, taburkan, ratakan, lepas itu baru satu tepukan bagi muka, satu tepukan bagi tangan. Tetapi melakukan tayamum wajib. Apa kita nak buat? Kalau dia sunnah, kita mengatakan tak apalah. Kan? Tetapi solat tidak sah kalau kita tidak melakukannya. Satu orang kalau ada bandage di salatnya ini di kaki, wajib dia tayamum. Kita mengatakan ini bukan pilihan. Ini bukan sama ada kita mengatakan boleh kita buat atau tak boleh kita buat. Ini adalah perkara yang wajib. Kalau tak, solat kita tidak sah. Solat kita tidak sah dan kita berdosa. Dosa kita tidak berdosa sebab kita meninggalkan yang wajib. Ada orang mengatakan tak apalah, nanti aku qada saja. Tak, dia bukan masalah kita melakukan qada. Tetapi Allah Subhanahu Wa Taala meletakkan syarat-syarat kewajiban bagi solat. Kalau dekat kedai building shop, diorang jual pasir, boleh. Pasir putih tu, boleh eh? Kalau pasir putih, Allah Alam, kena tengok jenis pasir. Kalau pasir itu asal daripada tanah yang suci boleh. Yang buat simen dulu ada jual pasir. Betul. Itu boleh. Ya, boleh. Jadi kita boleh mendapat ini. Ataupun kedai, kita ada macam kedai apa? Kedai jual bunga ataupun kedai jual. Kita kadang-kadang dekat macam bagi-bagi ada apa? Kedai-kedai jual pokok. Jadi tanah pun mereka ada jual. Saya lihat mereka jual tanah. Kadang-kadang dia takut pergi. Itu masalah dia. Kita nak tanya dia. Dia ada tanah yang suci ke tak? Bila kita simpan tayamum tu, kita nak keluarkan dari tangan tak bersama lah. Ya. Kita kata dalam plastik tadi Ya. kita buat. Kalau kita ambil yang bahagian tayamum tu kita nak tabur, Ya. tak tidak bersama. Bukan. Dia tidak bersama. Soalan adalah berkenaan kalau sekiranya kita keluarkan tayamum, kita keluarkan debu daripada plastik tadi, lepas itu kita ambil tayamum, kita nak taburkan di atas kan? Adakah dia menjadi mustamal? Tidak. Dia hanya menjadi mustamal apabila dia terjatuh daripada anggota tayamum. Yang ini apabila debu jatuh daripada muka, ini mustamal. Debu yang jatuh daripada tangan ini mustamal. Sebab kita dah niat